Unduk Ngadau dicabul. Ini ada panjang ceritanya lah. Hai, assalamualaikum, selamat malam, welcome back to my another vlog for today. So vlog hari ini macam biasa kita akan buat video reaction. So sebenarnya lockdown ini kita tidak ada buat macam-macam konten seperti sebelum-sebelum ini. Jadi saya akan buat video-video reaction untuk isu-isu semasa yang berlaku di Malaysia, di luar negara, yang ada di media sosial saya Facebook. Jadi harapnya hari ini kita semua dimurahkan rezeki dan dipermudahkan apa juga urusan kita, insya Allah, amin. Oke, macam biasa kita buka Facebook dulu. Kita tengok apa isu-isu yang menarik hari ini. Benda yang menarik pertama kali saya pada hari ini pasal Ismail Sabri Yaakob. Ismail Sabri Yaakob nih, tengok dia punya posting nih. Saya dah tutup pintu depan, tapi di Facebook saya pun saya ada buat post ini. Saya dah paham, tapi benda ni semua orang share, semua orang kalau kita tengok di media sosial sekarang ni, di Facebook ramai orang share tentang status Ismail Sabri Yaakob ini. Jadi kita tengok apa yang orang komen di status ini. Tok keluar je dari rumah tok, tersiksa hidup serumah tapi gaduh-gaduh. Ni Hafizi Haris yang Mamat ni lah yang buka pintu belakang. Kita tengok dulu siapa ni. Oke, kita pergi kepada isu yang beberapa ini hari ini saya sudah susun isu-isu yang viral yang ada di media sosial untuk hari ini. Oke, antara isu-isu yang popular pada hari ini yang viral di media sosial hari ini, kalau di Sabah ni adalah tentang Unduk Ngadau dicabul. Ini ada panjang ceritanya lah. Untuk yang ini salah satu daripada ini dalam berita Sabah terkini, Kibut Nabara. Itu tentang dia ada laporan polis daripada mangsa dicabul, dibuat di mana seorang VIP lah yang dilaporkan oleh peserta Unduk Ngadau ini bahwa beliau telah dicabul. Kemudian keluar juga statement daripada kalau saya tidak silap ini Setiausaha, siapa tadi itu? Setiausaha Agung Patista juga, itu Senator Datuk Wandi Kuhai juga keluarkan juga statement. Beliau merujuk bahwa isu yang sedang hangat diperkatakan isu viral yang mengaitkan nama Patista, di mana Setiausaha Agung Patista, YB Senator Datuk Wandi memohon semua pihak untuk bertenang. Beliau sudah melihat dua laporan polis terhadap seorang ahlinya. Mana yang pertama itu daripada peserta Unduk Ngadau yang diperlakukan tidak senonoh, dan seorang lagi di Kesari. Jadi Datuk Wandi Kuhai ini menegaskan bahwa mengambil beratlah tentang isu ini, dan mana saya nampak tadi tuh akan diselesaikan mengikut peruntukan undang-undang yang ada dalam parti tersebut dengan menggantung semua jawatan individu yang terlibat. Lepas tu dalam masa yang sama juga ada juga laporan daripada pihak polis mengenai perkara tersebut. Dari ini daripada Astro Awanilah. Kita tengok dia punya berita. Polis siasat laporan Unduk Ngadau, peserta Unduk Ngadau dicabul. Polis akan menjalankan siasatan berhubung laporan polis seorang peserta pertandingan Unduk Ngadau 2021 yang didakwa dicabul oleh salah seorang jawatan kuasa penganjur pertandingan tersebut. Pesuruhjaya Polis Sabah Datu Hazami Ghazali berkata pihaknya akan merekam keterangan mangsa bagi melengkapkan siasatan. Tapi saya ada baca juga dalam satu page The Boss, ada orang komen di sana bahwa laporan sudah ditarik balik. Saya tidak pastilah macam mana dia punya perjalanan. Jadi untuk isu ini, ini antara isu yang menjadi viral hari inilah. Satu, dia ada laporan polis. Kedua, ada juga kenyataan daripada Setiausaha Patista. Kemudian ada juga
pengasahan daripada pihak polisi sendiri. Kemudian saya ada juga baca bahwa laporan itu sudah ditarik balik. Saya tidak pastilah macam mana dia punya jalan cerita. Dan itulah antara isu-isu yang populer di Sabah hari ini. Oke, ini yang seterusnya daripada Najib Razak Facebook page. Ini menarik perhatian saya, yaitu pasal golongan M40. Dia cakap ni Najib punya inilah Facebook. Semalam saya tanya kenapa bantuan dalam package Pemerkasa Plus bagi golongan M40 untuk menghadapi total lockdown fasa 1 14 hari dan fasa 2 1 bulan langsung tiada. Adakah COVID tidak jangkit golongan M40 atau golongan M40 ini tidak terkesan dalam tempo lockdown ini? So banyak-banyak kita dengar rungutan juga kalau kita baca di media sosial. Kebanyakan yang dibantu adalah B40. So ya, memang mereka sepatutnya dibantulah. Tapi kita dengar juga rungutan daripada golongan-golongan M40 bahwa M40 ini tidak ada sebarang bantuan yang diumumkan Perdana Menteri ketika package bantuan beliau semasa perutusan beliau tu. So untuk next, ini daripada Perdana Menteri Malaysia Muhyiddin Yassin. Terima kasih penjawat awam. Saya amat menghargai dan menyambut baik solidariti penjawat awam yang turut serta memberi sumbangan kepada negara memerangi COVID-19 melalui potongan imbuhan tetap kerayaan ITK dan imbuhan tetap khidmat ITKA. Sebenarnya kaki tangan kerajaan juga, mereka juga membuat pemotongan gaji untuk disumbangkan kepada untuk bencana COVID di Malaysia ini, seperti mana juga menteri-menteri dan timbalan menteri, di mana gaji mereka selama 3 bulan ini disumbangkan untuk bencana COVID negara. Jadi ini sangat sesuatu yang amat-amat membantulah dalam situasi COVID yang melanda di Malaysia ini. Walaupun kita banyak dengar komen-komen negatif, kenapa juga kaki tangan kerajaan juga turut serta. Sebenarnya dia banyak juga dia punya pro dan kontra lah. Tapi saya secara pribadi, bila lagi masa kan untuk menyumbang sedikit, mungkin RM10, RM20 itu pun satu sumbangan yang cukup bermakna kepada negara kan. Oke, yang ini pula menarik perhatian saya sedikit lah. Agak apa namanya nih ya, boleh jual sudah nih kan. Nah, ini jabatan air Beaufort dijual, orang jual RM8.10. Ini sebenarnya case air di Beaufort nih, kadang-kadang kita pun mau cakap benda nih, satu benda yang agak serius berpenjangan lah, sampai kemarahan di kalangan rakyat tuh bukan apa namanya, sampai satu tahap marah yang memang marah yang sangat-sangat lah. Sebab isu air ni bukan isu yang baru, lama sudah kan. Kalau kita tengok di Facebook ni, dia orang troll habis-habis pasal jabatan air Beaufort ini. Ini satu kena jual. Kita tengok apa komen-komen para netizen ni tentang ni. Rugi kalau beli, dia bilang. Apalagi ni, berapa harga sekilo? Mahal bos. Memang ini isu air yang amat-amat serius lah di kawasan Beaufort ini. Saya pun tidak pasti bila ianya akan selesai. Dan kita mengharapkan supaya pihak-pihak yang berkenaan menyelesaikanlah isu ini secepat yang mungkin. Kasihan orang-orang Beaufort tiada air. So jadi begitu sajalah video kita untuk hari ini. Sedikit daripada isu-isu semasa yang ada di media sosial saya. So mungkin akan diselang-selilah dalam seminggu saya akan buat 2-3 video reaction seperti ini. Dan yang lain-lain itu juga mungkin akan konten-konten seperti biasa lah. Dan kalau saya tidak ada konten yang lain, so saya akan buat video reaction begini juga. Jadi terima kasih menonton vlog saya hari ini. Jangan lupa bagi saya like, komen, dan subscribe. Kita akan bertemu lagi di vlog saya esok. Saya Syamrin Marjani. Syamblog. Assalamualaikum. Bye-bye.